Marilah kita sama-sama menghayati peristiwa yang berlaku suatu hari kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan melalui peristiwa itu, maka orang-orang yang telah mendapat hakikat kasih mengeluarkan pantun yang berbunyi. Adakah pergi di dalam pergi? Tiada pergi dalam pergi. Walaupun sudah akan pergi, hakikat pergi, tiada pergi. Kalam hikmah ini terbit berdasarkan sewaktu berlakunya peristiwa hari kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam, yang mana umat pada waktu itu tidak dapat menerima kenyataan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat. Maka timbullah jeritan kesedihan, kemurungan dan putus harapan yang melanda umat pada seketika itu. Maka seolah-olah keadaan umat ketika itu bertanya, berkata, adakah pergi di dalam pergi? Dengan makna, adakah kekasih pesuruh Allah itu juga wafat? Maka Allah Subhanahu wa taala telah menzahirkan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dengan menghunuskan pedangnya kepada umat dan menafikan kata-kata yang dilawankan oleh umat yang mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat. Maka seolah-olah keadaan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, tiada pergi di dalam pergi. Kemudian apabila memandang perbuatan Sayyidina Umar itu, maka umat tertanya, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup? Lalu Allah Subhanahu wa taala menzahirkan pula Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, khalifah yang akan mengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan memberi penerangan kepada umat bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga adalah makhluk dan setiap makhluk akan menemui ajalnya. Hanya Allah Subhanahu wa taala sahajalah yang kekal abadi. Maka seolah-olah keadaan menjawab kepada umat, walaupun sudah akan pergi. Dengan makna Nabi sallallahu alaihi wasallam itu hanya pergi pada zahirnya sahaja. Adapun ilmu Nabi, amal Nabi dan hal Nabi masih bersama kita. Maka umat dapatlah memahami dan menerima kenyataan bahawa pemergian Nabi itu hanyalah pada zahir sahaja. Dan seolah-olah keadaan umat mengatakan hakikat pergi, tiada pergi. Maka inilah yang dimaksudkan dengan pantun awal saya tadi, adalah pergi di dalam pergi, tiada pergi dalam pergi. Walaupun sudah akan pergi, hakikat pergi, tiada pergi.